Tidak semua orang yang kahwin Allah bagi anak, tuan-tuan. Ada orang, ada kawan kita yang puluhan tahun berkahwin, Allah tak kurniakan anak. Setiap malam dia minta dengan Allah, ya Allah, bagilah aku anak, ya Allah. Bagi aku anak, bagi aku anak, bagi aku anak, bagi aku anak. 20 tahun, tuan-tuan. Kita kahwin, setahun dikurniakan anak. Ada orang yang dikurniakan sampai 10 anak, tuan-tuan. Ketika kita melihat zuriat kita, apakah kita tidak malu dengan anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa saya katakan perlu malu? Apa yang Allah bagi kepada kita dan apa yang kita bagi kepada Allah? Allah bagi kita sampai 10 orang anak. Allah bagi kita bukan sebuah rumah. Ada orang yang sampai 3-4 biji rumah, tuan-tuan, yang Allah bagi sehingga kita boleh buat sewa, buat homestay dan sebagainya. Tetapi apa kita bagi dengan Allah?